Chapter yang keempat, indeks set dan logaritma, contoh 28C. Jika P sama dengan log B2, Q sama dengan log B3, R sama dengan log B5, tuliskan yang berikut dalam sebutan P, Q dan atau R. Okey, dia bagi kita log B 0.2222 dan digit 2 ni akan berulang sampai bila-bila sebab yang ni ialah nombor perpuluhan berulang. Okey, sebab tu ada simbol titik-titik-titik ni. Okey. Okey, so first kali kita kena tukarkan perpuluhan berulang ni kepada bentuk pecahan. Ha, sebab kalau dalam bentuk perpuluhan berulang, macam mana kita nak pecahkan nombor ni kepada 2, 3 ataupun 5 kan? Ha, sebab yang ni nombor-nombor bulat kan? Ha, so kita tukarkan dia kepada pecahan. Okay? So nak tukarkan kepada pecahan macam mana? So cikgu akan gunakan kaedah penghapusan. Eh? Okay, so kita akan wakilkan dulu nombor ni dengan suatu huruf. So cikgu akan gunakan huruf N. So katakan N sama dengan 0.2222 dan seterusnya lah 3 titik. Okay? Okay, ni cikgu wakilkan dengan, cikgu labelkan sebagai persamaan yang pertama. Okay? Okay, lepas tu kita kena bentukkan lagi satu perpuluhan berulang menggunakan nombor ni. Okey. Dengan cara kita akan alihkan titik perpuluhan ni ke arah kanan eh. So nak alihkan berapa kali bergantung kepada pattern ulangan nombor tu. Okey. So nombor ni kan nombor ni dia berulang pada satu digit iaitu 2. Digit 2 je yang diulang-ulang sampai bila-bila eh. So bila pada satu digit, kita akan alihkan titik perpuluhan ni satu tempat perpuluhan sahaja sebab satu digit kan. So satu tempat perpuluhan sahaja. So kita alihkan ke sebelah kanan eh. Okey, so bila kita alihkan ke sebelah kanan, maksudnya kita darabkan dengan 10 lah kan. Dia sama maksudnya kita darabkan nombor ni dengan 10 eh. So kita akan darabkan the whole persamaan satu ni. Okey, kita darabkan dengan 10. Okey, so darabkan. N darab 10, 10N sama dengan 0.2222 dan seterusnya darab dengan 10. Maksudnya kita alihkan satu tempat perpuluhan ke sebelah kanan. Dia akan jadi 2.2222 dan seterusnya. Okey, macam ni. Okey, so yang ni kita labelkan sebagai persamaan yang kedua. Okey, okey. So sekarang ni kita nak hapuskan digit yang berulang, digit-digit yang berulang dekat belakang ni. So caranya ialah cikgu akan buat persamaan yang kedua tolak persamaan yang pertama. Okey, okey. So persamaan yang kedua ni kita salin dekat sini. Okey, lepas tu tolak persamaan yang pertama ni kita salin dekat sini. Buat macam bentuk lazim lah. Okey, make sure titik perpuluhan tu level dia sama eh. Okey, okey. So 10N tolak N dapat 9N sama dengan. Okay, yang ni nak tolak dia macam mana? Okay, ni semua kat belakang ni 2 kan? So 2 tolak 2 kosong kan? Ni semua kosong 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 lah sebab 2 tolak 2 semuanya kosong. Okay, so 2 tolak 2 kosong, yang ni pun kosong, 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 yang ni titik perpuluhan, 2 tolak kosong, 2 kan? So kat belakang ni semuanya kosong ataupun sifar kan? So bila semua sifar, dia tak ada apa-apalah. So bersamaan dengan 2 sahaja. Okay, so 9N sama dengan 2 eh. Yang belakang ni kita boleh abaikan. Dah terhapus dah digit-digit yang berulang tu. Okey. Okey, so 9 pindah sebelah pindah ke belakang dia akan jadi bahagi 9 2/9 macam ni. Okey. So N sama dengan 2/9. N ni tadi ialah nombor ni lah, nombor ni. Okey. So 0.2222 dan seterusnya ni sama dengan dalam bentuk pecahan dia ialah 2/9. So kita boleh masukkan sini 2/9. So maksudnya sebutan ni ialah log B 2/9 macam ni. So sekarang barulah kita boleh pecahkan sebutan log ni kepada sebutan-sebutan ni lah, mana yang bersesuaian kan. Okay, so okay, kat sini kita tengok dia ialah hasil bahagi kan. Okay, bila hasil bahagi kita boleh pecahkan sebutan log ni kepada dua sebutan log. Okay, okay, dia akan jadi log B2 macam ni tolak log B9 macam ni. Okay, so dia hasil bahagi sebab tu sini tolak. Kalau sini hasil darab, yang ni akan jadi tambah eh. Okay, okay, so sekarang ni log B2 kita ada P kan. Ya, log B9 kita tak ada. Okey, untuk 9 ni, walaupun kita tak ada 9 kat sini, tapi kita ada 3 kan. So 9 cikgu boleh buat dia sebagai 3 darab 3 ataupun 3 kuasa 2 macam ni. So dia akan jadi log B3 kuasa 2. Okey. Okey, tapi kita ada log B3, kita tak ada log B3 kuasa 2. So kuasa 2 ni kuasa dia kita boleh bawa turun ke depan log. So kuasa dah tak ada, yang ada kat depan ni 2 eh. So 2 log B3 macam ni. Okey, so yang lain ni bawa turun je. Okey, so sekarang ni kalau tengok kat ungkapan ni, log B2 kita ada P, log B3 kita ada Q. So gantikan je lah. Log B2 kita gantikan dengan P. Lepas tu tolak 2. Log B3 kita gantikan dengan Q. Okay, so dapatlah P tolak 2Q. Okay, so ni jawapan dia